Kurang aku usah kepada
apa paling enak sur. Anu bertanya pasti apa u? Barapatal kita baca pulut mulu dulu. Koma ini lahannya anu bertanya pasti tidak jadi apa u? Ya anu awun terlibat mana tidak segi apa u kali itu sur mahatya bila pada lagi na? Jepang itu kiri sana ini kan terbela, kata udah dah nak terbela bodoh. Aiman tidak setre apa yang dahai dan lu juga tidak setre apa yang dahai. Tidak setre apa yang dahai juga dah lu bodoh. Hadir lantau bodoh dah. Jati wajah isu, pula wajah isu, agam wajah isu, juga dah mak. Betul ni kamu betul ni. Makin serai kau bayar api tu kalau betul ni. Di mana di pari ada mak. Lalu mahajana itu ni, orang ini dia betul. Mahajana itu mandangnya itu ini apa ini? Udah itu pancing kan? Ini pas segi dia nak makan, lalu kita nak kerana ini siapa lagi? Kerana apa? Kerana kerana taman kita mai hal. Ini desa mana macam? Wire, kode, amat kerana apa? Wire mana? Baru ada. Tanpa kode, kita tahu buat kerana apa wire? Kenapa ni apa? Sama ada yang wire itu pada ubat. Ila malu itu, mata kapan lagi? Sama ada yang lari itu mata pada ubat. Samara ya no, bota aja tuh pada gunakan. Pada ini kan kami tanda lah itu. Upah kali sering media pada nggak dia. Mulai kalpana kalah pada kalah nggak dia. Dan ayam tak perlu minum sama aja wajibnya wapro gini ya no. Kiri wapro gini ya no. Hora hora wapro gini ya no. Orang itu anak gak ada polisi gila dia tahu dulu. Dia dan mama koru kan apa sih kan? Dan media sama ini mau jalan ke Jepang. Tapi dari Jepang ini baru beras. Dan itu pasti apa? Jelas dah hantar mana kita ayam terakhir itu na. Ayam terakhir itu tulis kemana hati bila kala dah ada. Ada petrol diesel bumbu telur kau madu gula. Jelas ada sih itu kita gas tank ini dah sah sih kerana ama ayam terakhir itu. Ada tak pagian? Jelas pagi balik dah juga gas tank ini madu gula, petrol madu gula, diesel madu gula. Rupiah lah ada sih dah ayam dia sudah ada kerana itu gula. Mahal dia kan pun ada. Ia ada samun dia beri kira, anit tan sa beri kira. Tetapi untuk eksesnya anda dapat sih Victoria Edward, anda juga Edward, anda juga Edward, Madhu Edward, Grimity Edward, lain dia juga. Dan lain papan yang juga lain dia. Dan parti yang paling sering paling juga ada dia. Kuncir kuat datang switcher di mana? Israel, hodak ada hari dia. Tahu mana sekarang pun nak pilih. Dorang itu dah ada tuhsi hati terbesar. Tetapi tuhsi hati ada lagi dia. Ini mungkin baru bila paling hati dia dia. Dan mana yang kita baca kerana, macam yang kalau pernah kita kerana tu, wajib yang anda apa, itu mesti kerana kita. Dan mereka tahu lebih apa, mereka tahu lebih lagi nol dah sen pas dia mungkin hatta apa, mana dia buka tawar, mana dia kata ibu tu kerana sama ada kita tahu. Di sepan naik tu naik lagi, kerana sih di sepan, aspek benda bulan, mama isu dan benda bulan, perbankan benda bulan, biji benda benda bulan, biji kumar benda benda bulan. Kita ada itu benda pulua, premda samaan kita benda pulua, gamri sara samaan kita benda pulua, lalit kita dalam tu samaan kita benda pulua. Biokolah pulua itu agaknya mana ni? Lima kali dua dua kata agaknya apa? Lalit tu yang kita namanya agaknya tu, apa mereka tu lagi dia? Di kawal dah tu, ni macam tu. Lalit tu yang kita namanya agaknya tu, itu dia. Tapi itu kalau kita jalan bertemu mana ini sara mereka, itu datang itu macam dia, itu macam dia tanda dia naik tu, patang kan tu. Kau itu macam hari, itu macam dia tanda dia naik dia lebih asli macam tu. Udah cuma ada barang di buat kita mana? Galai pintu ni mati dia kan gas tanki nanti kerana barang tu. Pintu di sana boom tu hingga ni kan awak tak ada barang tu. Dah cuma ini kerana apa? Ini kerana asy cantik ada di sini. Cantik kan apa asy? Pasti kita mampu ada di sini. Except yang kita pasti ya, mengaji hari itu kerana ni apa? Ini mengaji sejarah itu pura dari mana? Apa yang kita baca ni? Ini apa yang naik itu mungkin yang bilas ni, di mana dia ni? Api bencana mana? Kalau dia no, api lahir sini mana tu? Ini kerap pula dah orang tu, di bila bala ada lagi tu. Kerana ni anak orang ni ada pun juga, kalah apa tu lagi? Bala itu lah ada agen orang tu, desa bala ni juga, ki, dia tu tu, bala kan orang ni. Dan api kata orang tu, makau dah bala ni tu kata. Api tu kubur tu. Kau tu tak ada, api tu tidak ada. Api tu kubur tu. Kalau mana tu sama ada? Itama dasar kandai mati, tapi janda itu udah diubah, mama nang kembali, mungkin dah, itu udah itu diubah, tapi kalau mahalnya sama ada, jaga mereka bagi orang orang sama ada. Tapi tiada yang dah lagi beri, tidak sedekah lagi.
ඒ මොළ ගෙනාවාම ඒ කට්ටියක ඡන්දේ අපි ගත්තාම අපි මොළු වෙලා මාර ගන්නවා දැන් ඒගොල්ලෝ ගෙනාවු කට්ටියගේ ඡන්දේ අපි ගත්තා ඉතින් වරදක්ද දැන් අපි දෙමෙක ඇතුලේ දැන් මෙහෙම කල්පනා කරලා බලමුහම දැන් අපි හැදුවේ නැහැ මේගොල්ලා මේගොල්ලා හැදුවේ මේගොල්ලා ඒගොල්ලෝ කරුණට එන්න කිව්වේ මේ යුවතියගේ රණින් තරන් දෙන්නපත් දෙවරා හයි මහත්තය දෙන්න කොහොමයි ගමන්ද අපි ආපහු මේ 42 43 ඒගොල්ලන් හම්බන ජාතිකයන් දෙක ඒ දෙක රාජපක්ෂලට දුන්නා අපේ ඉන්න ඕනේ ඕගොල්ලන්ගේ දෙකක් දාගන්න කියලා දැන් තරේ දාලා ජනාධිපති කාලේ ඒගොල්ල ඇමරිකන් කරන්නේ ඇයිද අපිට බයි අපි ඇස්ටි අපි ගෞරවණ අපි කියනවා ඇස්ටි ඒ වගේම අපි ඇස්ටි අපේ මොනවා හරි වරදක් තියෙනවා නම් ඒක නිවැරදි කරගෙන ඔබත් එක්ක ඉන්නවා මේ රට ගොඩනගන්න එක්සත් ජාතික පක්ෂය සූදානම් කියලා මම කියනවා